Assalamualaikum guys. Bertemu kita lagi Mano Channel. Hari ni kita kat spot Colin. Ini kita tengok lah. Hari tu pun tak ada hasil. Kalau ada tomat ni, kita alhamdulillah lah. Kita cuba lah. Okay, kita buat. Let's go. Hari ni kita gunakan Jamprock ESP. Ini ada sambaran ke tak? Tu kecil air. Strike. Remaja. Yalah, tak remaja. Ada juga, dah lama tak kena toman. Dah start toman. Baby lagi. Alhamdulillah, ada strike ini. Cek toman. Berganyah nampaknya Jamprock ni. ESP. Try lagi. Tu solid dia ambil. Tak kena. Tak kena. Dah keluar gelombang lah. Telal ke apa ikan ni? Tak kena-kena.
Itu kening kak. Oh ikan, kenapa tak makan? Ais, waduh, waduh maai. Aduh. Mata tak nak keluar pula, dah gigit. Eh. Apa hal lah, nak kena potong sikit lah. Okay guys, sampai di sini lah. Hari ni dapatlah seekor roman rempit. Miss seekor. Sikit lagi mata tak keluar tadi. Penahan mata tak nak keluar. Sampai inilah dah maghrib. Kali boleh try lagi ni.